bell Hai, assalamualaikum. Saya adalah Cikgu Azaz Zakia binti Mat Saleh. Hari ini kita akan mempelajari tajuk sains KSSM Tingkatan 4 iaitu tajuk 2.1. Ha, kita masuk bab 2 iaitu resusitasi kardiopulmonari. Bahasa Inggeris dia adalah CPR. Jom kita belajar. Okey, sebelum kita mulakan belajar, mari kita membaca surah Al-Fatihah iaitu surah pembuka dalam Al-Quran bagi menerangkan hati-hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Maha pemurah lagi maha penyayang Yang menguasai hari pembalasan Hanya kepadamu Ya Allah kami menyembahmu Ya Allah hanya kepadamu kami mohon pertolongan Tunjukilah kami jalan yang lurus Iaitu jalan orang-orang yang kau kurniakan Nikmat kepada mereka Dan bukan pula jalan yang kau murkai Dan bukan pula jalan mereka yang sesat Amin. Okey semua, so, jom kita selawat. Jazallahu anna sayyidana muhammadan Sayyidana muhammadan Mahu wa ahluhu Jazallahu anna sayyidana muhammadan Muhammadan Sayyidana Muhammadan Ma huwa ahlu Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan Sayyidana Semoga kita semua dapat syafaat Rasulullah SAW di akhirat nanti. Amin. Okey, mari kita lihat objektif pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, kita nak menyatakan apakah itu CPR dan apakah situasi yang memerlukan CPR. Yang kedua, kita nak mendemonstrasi kaedah CPR. Yang ketiga, kita nak menerangkan kepentingan CPR. Okey. Okey cuba awak perhatikan video ni. Okey kalau awak tengok kalau awak tengok video ni, awak tengok mangsa ni. Adakah mangsa ni sedar? Adakah mangsa ni pengsan? Adakah mangsa ni tak bernafas? Dan orang yang tolong dia, dia tengah buat apa? Kita kena ada Ha, biasanya bila cikgu tanya pasal CPR, biasanya murid-murid akan jawab, cikgu CPR ni kiss. Adakah dia all about kiss? No, you tengok mangsa ni, adakah mangsa ni nak kiss? No, this is macam mana nak save nyawa seseorang. Okay, jom kita tengok macam mana CPR. Okay, sebenarnya kalau nampak yang tadi, apa nama bantuan kecemasan ni? Yes, nama bantuan ni adalah CPR. What is CPR? CPR adalah resusitasi kardiopulmonari bahasa Melayu dia ataupun kardiopulmonari resuscitation. Alright, CPR. Nampak warna kuning tu? So, dia adalah bantuan kecemasan yang melibatkan gabungan teknik. Ha, nampak ni? Ada dua orang kan kat sini. So, satu tekan dada. Ah, ha, Satu tekanan dada. Satu dihembus ke dalam mulut. Orait kenapa sebab bila you tekan dada dia akan menghasilkan peredaran darah secara buatan dengan mengepam darah melalui jantung. Ya eh jantung function dia nak pam darah. Bila seseorang tu dia dah pengsan dia dah tak tak ada uh, degupan jantung maknanya dia dah nak mati ya, tu kan. So, sebab tu you kena uh, tekan dada dia supaya you, you pump balik jantung dia. Bila you pump jantung, jantung akan hantar darah ke seluruh badan. Faham? Dia akan pump darah ke seluruh badan. Orang itulah function you tekan dada. Dia adalah umpama you uh, jantung tu uh, mengepam tapi secara buatan bila you tekan. Alright. So next, yang kedua adalah hembusan ke dalam mulut. Ini bukan kiss sahaja yang eh? kelas. Kita hembus oksigen. Maknanya, mangsa ni dia akan menerima udara beroksigen ke dalam peparu dia. Alright, oksigen ni yang penting. Okay. So untuk apa? Kenapa dia ada CPR ni? Untuk memulihkan sistem peredaran darah dan membekalkan oksigen ke dalam badan mangsa. Kita tahu jantung ni pam darah. Kita tahu darah ni bawa oksigen. Alright, so kalau dana jantung ni tak function, sebab so tu kita tekan supaya dia pam balik macam buatan. Dan kenapa kita rembus? Sebab kita nak yang oksigen tu. Alright, so you faham tak CPR? Uh, okay. Sedangkan teori dia... Huh? Okey, tapi kita nak tengok apakah situasi yang orang memerlukan CPR. Mana kita nak tahu orang tu CPR, perlukan CPR. Adakah dia duduk kedai makan tadi bawa nak CPR dia? Ha, tak ada kan? So, orang yang perlukan CPR ni ada ada beberapa simptom yang boleh nampak. First, uh, dia tak bagi respon. Uh, dia bukan pekak bila you, te you tepuk-tepuk, dia tak dengar pakai earphone. No. Dia adalah orang yang tak bagi respon, tak ada rasangan. Mungkin dia terbaring, kesuan. Ha. So, ataupun yang kedua, dia tak bernafas. You te pegang hidung dia, you dah terasa nafas. Ataupun, you tengok, dia tak ada rupan jantung. bila you tekap pegang nadi dia, kelihatan itu, you dah tak rasa apa-apa. so, inilah antara orang-orang yang perlukan CPR. Dia masih mungkin boleh diselamatkan lagi melalui CPR. Okay, so, tapi kenapa orang tu dah tak ada nafas? Ataupun, kenapa dia tak ada rupan jantung atau nadi? So, ni antara reason dia, Pertama mungkin dia terkena serangan jantung ataupun mungkin dia kena renjatan elektrik atau mungkin dia terkena panahan petih ataupun yang selalu adalah mungkin dia lemas. Okey? Okey, jom kita tengok apakah kaedah CPR. Ha, kaedah dia senang je, PBTBT. Ha, apa benda PBTBT kan? So, jom kita tengok eh. So, yang pertama cakap tepi kan? So, itu periksa respon mangsa. So kita kena pastikan keadaan tu selamat. Contoh dia lemas kan. Takkan orang nak biar dalam air kan. Lepas tu tanya okey ke tak. Ha, mesti awak kena pastikan selamat. Awak tarik dulu ke tepi. Lepas tu awak tanya okey tak okey tak. Okey kalau tak ada respon. You kena terus telefon ambulans. Dan you kena minta tolong. Okey. Mungkin you tak nak tahu macam mana nak buat CPR. Mungkin you boleh call ambulans dan minta tolong. Ini adalah step pertama. Okey. Jangan waktu you dah buat tak jadi baru you call. No. Okay, faham eh? You kena first, you kena check uh, respon mangsa. Lepas tu, you terus call ambulans. Okay, next step kedua adalah B. Iaitu you buka saluran pernafasan. Macam nak buka, so pastikan dia baring. Kan, ha, uh, dah ada di bahagian atas. So, you dongakkan dagu mangsa. Kan, ha, uh, you dongak, you tolak sikit dagu dia. Untuk buka saluran pernafasan. Dan you periksa sekali. Bernafas atau tak? Itu adalah B. Step ketiga adalah T iaitu tekan dada. So kita nak tekan dada, kalau macam contoh tak ada nadi juga, you tekan dada. Ha, you buat tangan awak macam ni, selang, genggam sebelah. So you tekan dada dia. Okey, yang keempat adalah B. B adalah bantuan pernafasan. So kalau tak ada nadi juga, bila you dah tekan dada tak ada nadi juga, Ha, kan, you nak buat apa? You picit hidung mangsa. Ini bukan macam cerita Hindustan ni, eh? picit ini picit biasa je. Ni picit supaya you boleh hembus udara. Oksigen ke dalam mulutnya. Supaya oksigen ni boleh masuk ke dalam peparu. Okay. Next. Nampak macam kat gambar tu. Dia, dia picit betul-betul. Okay. Next. Yang kelima. Yang kelima adalah T. You tekan balik dada. PBT, BT kan. T. You tekan balik dada. Kalau tak boleh. Uh, pernafasan Nampak kalau tak ada juga nadi. You tekan dada 30 kali dan dua kali hembusan nafas saja dan you kena buat sampai mangsa ni sedar atau ambulans sampai. Alright, so ada lima step, okay? Okay, kalau tengok dekat gambar ni, ini adalah you punya brain. Alright, sebelah yang kelabu tu adalah this is your brain without oxygen. Kalau tak ada oxygen, dia akan jadi macam tu. So, CPR sebenarnya dia boleh save life. Alright, dia boleh selamatkan nyawa. Learn it. Alright, belajar tahu peranan awak macam mana know your role okey so sebab kerana untuk pengetahuan awak uh, ini adalah salah satu, satu kaedah uh, menyelamatkan nyawa tanpa bantuan alat apa-apa pun alright so belajar okey Okay, bab 2.1 telah tamat. Mari kita jawab soalan bersama-sama. So, soalan pertama, terangkan maksud resusitasi kardiopulmonari, CPR. Ha, kan dah belajar kan? So yang kedua, berikan tiga situasi yang menyebabkan pernafasan atau dekupan jantung terhenti. Ha, oh, macam mana dekupan jantung terhenti tadi? Hmm. So yang pertama kita tengok jawapan dia. Yes, CPR adalah bantuan kecemasan yang melibatkan gabungan teknik you tekan dada dan hembusan ke dalam mulut mangsa. Itu sahaja. Okey, tiga situasi kenapa jantung boleh berhenti? Yes, pertama dia maybe kena serangan jantung ataupun jawapan dia dia kena renjatan elektrik ataupun dia kena padang peti, ataupun dia lemas. Okey. Okey, next kita tengok soalan ketiga. Pada satu hari, semasa motu dan ayahnya sedang menonton TV, tiba-tiba ayahnya terkena serangan jantung lalu pengsan. Oh my god, macam mana ni? Ha ya Allah, macam mana ni? So, bolehkah motor memberikan CPR kepada ayahnya? Hmm. Motor dengan ayah dia tu TV. Ayah dia kena serangan jantung pengsan. Boleh tak motor bagi CPR ke ayah dia? Yes, cerangkah jawapan dia. Rasa boleh ke tak? Boleh ke tak? Motor ni boleh okay ke tak? Motor ni umur berapa? Ha kan. Okay. So, jawapan dia adalah ha ni motor. Dah besar dah motor ni. So, boleh tak dia bagi CPR? Ya, yes, jawapan dia adalah boleh. Kerana bagi orang yang terkena serangan jantung, kaedah tekanan dada adalah yang paling sesuai. Kerana kaedah ni digunakan untuk menghasilkan peredaran darah secara buatan dengan mengepam darah melalui jantung. So, ayam mutu akan terselamat sekiranya pengaliran darah ini berterusan ke dalam badan. Okey, so mutu kena belajar. Alright, senang kan? Kita tengok last question. Kita tengok last question. Jika anda tidak pernah tahu mengenai kaedah tekanan dada yang betul, bolehkah anda melakukan kaedah tersebut kepada mangsa yang memerlukan bantuan kecemasan? Hmm, awak tak tahu pasal tekanan dada yang betul ni? Awak tak tahu tangan macam mana semua kan? Ha, boleh tak awak buat? Asa boleh tak? Ha, buat je cikgu kan? So, macam mana awak boleh bagi bantuan? Hmm, kalau tak tahu macam mana nak bagi bantuan, kan? Ha, jawapan dia adalah, kalau tak tahu tak boleh. Sebab apa? Kalau aa, jika kaedah tu awak salah guna, salah buat, kan? Mas, ni akan mengalami kecederaan, dia mungkin akan patah tulang rusuk dia. Mungkin you tekan terlalu kuat kan. Eh? So, sampai tulang rusuk dia patah. So, cara yang you boleh tolong dia adalah dengan memeriksa respon dia, you check dia dan jerit tolong ataupun you call 999 ataupun you call ambulance dan awak kena tunggu sampai mangsa mendapat bantuan kecemasan. Ingat eh, kalau you tak letih nak buat, uh, jangan buat tapi kalau boleh belajarlah supaya boleh selamatkan dia. Sementara nak tunggu ambulance sampai. Alright, so dengan ini tajuk 2.1 CPR telah tamat. So, cikgu harap you faham macam mana kaedah nak buat CPR, siapa yang perlukan CPR, macam mana nak buat kan apa kelebihan dia saya so, juga harap you faham tajuk ni dengan baik dan boleh jawab soalan dengan betul so uh, itu saja tajuk pada kita pada hari ini so uh, jomlah like dan subscribe channel cikgu Azza Zakia binti Mat Saleh untuk mempelajari tajuk Science kelas 6 tingkatan 4 yang lain okey semua thank you bye I've waiting i've been hurting cuz i've been falling i need your help